Yang pertama, kemana nak berkasih sayang kerana Allah? Yang pertama ialah qalbun salim, hati kena bersih. Qalbun salim, hati kena bersih. Ingat, senang nak sayang orang kerana Allah kalau hati kotor. Ya? Sebab itu jangan nak dapat kasih sayang kerana Allah, hati kena bersih. Bila hati bersih, insya-Allah, ya Allah, kita boleh menghargai orang lain. Kita mensyukuri nikmat kehadiran orang lain. Kita tahu peranan, fungsi orang lain dalam hidup kita. Sampaikan tuan-tuan, kita harus melihat sahabat-sahabat kita ini sebagai apa? Aset bila kita mati. Sekurang-kurangnya dia akan membacakan Al-Fatihah pada kita bila dia dengar kita meninggal dunia. Itu sudah cukup hebat. Macam mana orang tak nak berkawan pun? Siapa tu nampak ada orang meninggal tu kat sungai, nampak ada kereta jenazah pergi masjid tu, siapa yang meninggal tu? Oh, kata namanya Encik Makno. Cik Makno? Makno mana? Kata orang tu, katanya orang Korea sini, Makno nama dia. Orang lupa nak baca Fatihah sebab dia argue Makno mana, rumah jalan mana, lorong mana, duk sibuk tanya Makno mana. Sebab Haji Makno ke Cik Makno tu tak pernah nampak kelibat dia dalam masjid surau, tak pernah ada kelibat dia masa kenduri kenara, tak pernah ada engagement dia dengan masyarakat pada setiap keraian. Ketika jenazahnya sampai dekat masjid surau, orang duk tanya Makno mana. Tuan-tuan, siapa nak tolong kita ni bila kita mati? Hebat sangat ke kita nak duduk sorang-sorang atas dunia ni? Hebat sangat ke kita tak nak meraihkan kehadiran orang lain dalam kehidupan kita? Yang nak musuh kita siapa? Yang nak solat jenazah kita siapa? Yang nak mandikan kita siapa? Yang nak gali kubur kita siapa? Yang nak tanam kita siapa? Kalau ingat untung nasib kita bila kita mati, kita seorang sahabat itu nampak, ini kawan aku besok, yang kalau sampai berita kematian aku, mudah-mudahan aku dapat hadiah daripada dia. Apa hadiahnya? Al-Fatihah. Doanya Allahumma rahamha waghfir laha wa'fu anha. Ya Allah, ampunkan dia, ya Allah, kasihani dia, ya Allah. Lagi bagus kalau disebut dia sahabatku, ya Allah. Aku merasai kebaikan dia dalam hidupku, ya Allah. Dia pernah tolong aku masa aku susah, ya Allah. Sekarang hari dia mungkin susah, mohon ya Allah ampunkan dia. Kalau dia ada ratusan sahabat, ribuan sahabat, puluhan ribu sahabat, bayangkan tu. Itu sudah jadi hari kemenangan untukmu. Belum tunggu akhirat lagi, hari kita mati, hari kita mati. Ketika itu orang merintih untuk mencari sahabat-sahabat yang akan mendoakan. Tapi alangkah teruknya dia, masa hidup tak nak bergaul, masa hidup tak nak berkawan, masa hidup tak nak menghargai kehadiran orang lain dalam hidup dia. Dia buat sombong diri dia saja. Kenapa? Sebab ukhuwah Islamiah, ukhuwah fillah, payah nak bertahu kalau hati kita kotor. Kotor. Orang hati kotor ni selalu dia rasa dia je yang betul. Setuju tak tuan-tuan? Tapi kalau orang hati bersih, selalu rasa dia yang salah. Itu terbalik dia tuan-tuan. Orang hati bersih, ya Allah, selalu terasa dia yang salah. Tak apa, tak apa bang, saya salah bang dengan suami. Kadang-kadang dengan anak pun kita rasa, Umi minta maaf, mungkin misalnya. Dengan anak, dengan sahabat lagi lah. Tak payahlah panjang-panjang tuan-tuan, kalau selisih pangkat. Mana ada manusia yang sempurna? Jadilah orang yang mendahulukan tangan, saya minta maaf, mungkin saya ada khilaf di mana-mana. Dengan sebab itu teruji hubungan persaudaraan kita, saya minta maaf. Saya sayang kamu, ya, kamu kerana Allah. Yang ini Allah sediakan kedudukan yang tinggi tuan-puan. Sebab dalam persaudaraan persahabatan, ini uji kaji hati. Uji kaji ni, nak tengok hati bersih ataupun hati kotor. Bersahabatlah, bergaullah, bermasyarakatlah. Nanti kita akan kenal dengan hati kita sendiri. Allahu Akbar, tuan-tuan. Jangan cakap kawan-kawan dan jauh-jauh. Adik-beradik je lah. Betul tak tuan-tuan? Ada adik-beradik tak tuan-tuan? Kelah yang nak bulu bentung lah. Ya, ada adik-beradik kan? Agak-agak teruji tak hati kita kotor dan bersih dalam hubungan adik-beradik? Teruji, Allah uji. Dapat-dapat dah makin tua ni kan? Ya, ada je benda ni. Ustazah ada satu kes tuan-tuan. Macam itulah. Setelah ketiadaan ibu dan ayah mereka, Allah uji hati anak-anak itu. Jangan terlupa ya. Ini kita bincang ni hubungan ukhuwah fillah ni. Ini bukan adik-beradik tu. Itu pun tuntutan dia wajib tu. Tuntutan dia berat. Jangan cakap pasal hubungan silaturahim adik-beradik. Itu lebih dahsyat. Tapi tengok, jiwa kita diuji oleh Allah. Mak ayah dah meninggal dunia, adik-beradik ramai, masing-masing sudah ada kehidupan masing-masing. Kita terlupa Allah menguji hati kita atas nama silaturahim, darah daging anak yang lahir daripada rahim yang sama daripada ibu kita. Kita terlupa Allah uji. Sebab apa? Oh, aku dah ada family sendiri. Aku dah ada suami yang ganteng. Aku dah ada isteri yang cantik molek. Aku dah ada rumah yang besar. Aku dah ada duit yang banyak. Untuk apa lagi kakak abang aku? Untuk apa lagi adik-beradik aku? Dia terlupa hari mati dia tuan-tuan. Dia terlupa hari mati dia. Dia terlupa hari sakit dia. Dia terlupa mak dia dalam kubur. Dia tak mahu dia cakap. Dia terlupa mak dia dalam kubur. Ustazah mak. Sungguh dia tak nak tengok anak-anak ustazah setelah ustazah mati. Oleh kerana mereka sudah hidup senang, mereka tidak menjaga silaturahim anak-anak. Bagi ustazah itu mencalarkan kebaktian mereka kepada ibu bapa. Sebab Islam sebut, bakti kamu pada mak ayah kamu sampai kamu jaga hubungan dengan kawan-kawan mak kamu. Kawan-kawan mak kamu. Jangan kata adik-beradik kamu. Jangan kata kawan-kawan mak kamu. Bayangkan tuan-tuan sekalian, kalau kita lepas mak ayah kita mati, kita rasa gagah untuk hidup sendiri. Bayangkan. Kemudian anak-anak ini Allah uji qalbun dia. Nak tengok qalbun salim ataupun tidak. Hati kamu bersih ataupun tidak. Allah datangkan ujian. Berlaku perselisihan faham. Ada yang menegur, ada yang muhasabah, ada yang menasihat. Oh, left group. Tak payah lagi pergi ziarah rumah kakak. Tak payah. Kita dah besar, ada ke dia nasihat kita, ada ke dia tegur kita. Subhanallah, kita lupa Allah uji hati kita tuan-tuan. Sebab orang yang hatinya menyombong, sakit menerima teguran daripada orang lain, walaupun darah daging sendiri. Jangan kata kawan, kawan lagi dah sakit. Qalbun salim. Tapi orang yang hati bersih, ditegur sahabat, ditegur adik-beradik, ditegur adik yang paling bongsu pun, dia boleh bertenang tuan-tuan dan dia fikir, mungkin ada betul. Kalaupun hari ini aku tidak melihat kebenaran atas kata-kata itu, mungkin seminggu dua lagi, sebulan dua lagi, aku akan nampak di mana kebenaran. Subhanallah, qalbun salim. Silaturahim dan ukhuwah fillah sangat menuntut hati yang bersih, sangat menuntut. Sebab itu bila orang berkasih sayang kerana Allah, hatinya lapang untuk memaafkan tuan-tuan. Kita takkan bertemu dengan saudara, dengan adik-beradik, dengan kawan yang sempurna. Demi Allah takkan bertemu. Ada usaha-usaha kat mana? Saya rasa kat Argentina. Pergilah kali. Tak ada. Seluruh atas dunia ni tak bertemu orang sempurna. Ada yang baik sangat, sakit lutut. Tension juga. Tak nak bangun ni, tolong angkat-angkat. Sakit hati tu kan. Ya. Mana jumpa orang sempurna? Sebab apa? Ini uji kaji hati. Sampai kita boleh tersenyum melihat kelemahan kawan. Senyum. Tua dah kawan aku ni ha. Dia katakan ya. Sakit lutut, sakit berikat. Dulu bau angin, sekarang bau minyak angin. Dia katakan. Lepas tu sama-sama terbahak-bahak ketawa. Riak jadi orang tua rupanya. Kan elok kalau macam tu. Ini tak. Nusak orang gitu. Ini bukan berkuatir. Tapi kalau hati bersih tuan-tuan sekalian. Allah. Dan Allah uji hati itu untuk apa? Untuk menyenangi pemberian Allah kepada sahabat kita. Kita baik dengan dia, kadang-kadang kita hanya melihat nikmat demi nikmat Allah curah pada